kita dah keluar. Kapus. Baik, di sini minyak wow. Itulah, di sini minyak full. Kita nak on the way pergi ke teh. Ini penat. Ini daun banyak ha. Muda. Jadi naik tangga. Tengok nenek kau kuat semangat dia. Jalan. Mungkin dia rasa kepul. Thank you.
workers there. Kampung kos. Yeah, they work. Dulu perdana abang punya sebab saman tau. Ada tujuh saman. Yeah, they work. Dia besar. Kita tak nampak dia punya tekan tu. Dia tembak kita.